Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kenapa kau tengok macam tu? Ih, kau buat apa kat sini? Dah lah kena tebal. Sampai hati kau cakap macam tu? Memang kena kau tebal. Tak lah besar. Shikin, kau tak tengok cermin ke? Sampai hati. Nak, ambil lah. Kalau kau pegang, aku pun tak nak beli. Aku pun sama. Dah lah hodok. Kena tebal tinggi. Sampai hati. Tengoklah suatu hari nanti Mona. Tunggu aku blow up. Kau jangan tanya aku kenapa. Kira dulu. Tak apa. Cik, kirakan you dulu. Tak apa. Eh! Shikin ke? Ya, kenal ke? Dulu kening kau tebal seinci. Dan anak kau boleh hilang. Pakai sabun maya yang viral tu. Kau cakap dengan aku ke? Aku cakap dengan kau lah. Takkan aku cakap dengan dia ni. Sorry, tak kenal. Cepat kira, cik. Oh, kau. Mentang-mentang dah lawa, sombong. Kau dah lupa? Kau ingat tak kau cakap apa dulu kat aku? Alah, tu dulu. Masa tu budak lagi. Kau ingat tak dulu kau cakap apa dekat aku? Kena tebal seinci, tahi lalat besar. Bukan tu je, kau cakap aku gelap dan macam-macam lagi. Tapi disebabkan kata-kata kau, aku diam, sakit hati. Tapi disebabkan kata-kata kau jugalah, aku berubah. Dah cancel, cik.